وعليكم السلام. الحمد لله نعم. الحمد لله نعم. ما بسم الله توكل توكل توكل. نعم. جامع رك. ما جامع. جامع مو جامع لا وين جامع. واو. بسم الله لو وان ستانك في. سما تانك بدي موني كسيب الله أمي. Febar. Febar boh hamil semua tu agak dohot. I, dah ini dohot. Wow. Foto mana? Semua tu agak dohot. Hah? Wah, runa tu rok muda semua hari tu bina makanya mau boleh lah. Ada mesti duit eh, gua tu mungkin boleh lah. Ada banyak fee. Mana? Mana tentang ini dohot dal? Semua tu agak dohot. Hah? Semua hamil dal bang musang febar. Dohot deh mom, dohot bubar ramah kau ini. Desan, tu nengai jeki ni, tengai dohot desan. Semua tu agak dohot. Semua ini dohot. I. Bagaimana buat nak semua ini? Ah, sudah korrek. Hal ambar dia kena Ivana. Dede, mana tay Ivana? Ii, ni kau nanya dek. Jai, kudi kau nak kerja kau nak kerja berapa buka dek? Mai put put rek. Abah nak put mana muka efek? Mai put put asal nak efek je. Mai fus rek. Ii, tu mai efek fus. Yang kau yang masih ringbi. Tu mai efek fus. Yang nak asal ringbi. Ii, lu mai efek fus bawa kusi. Fus sama imam ye pula rek. Tu mai efek fus. Kau mau masih jaya kau yang nak. Mandal pudi, akpar, mana aku fajar? Wah, aku dia fajar, fajar dia nak. Bapa, insyaallah, lagi dengan noda bilat nengjegi. Bukan jule five, insyaallah, bukan jule nanti def darah. Ah, wajib nabi tu mana? Ah, dia tu mai fajar, dah kau lagi untuk jule kau mana? Wah, bapa. Wah, bapa, insyaallah. Supaya madep kau nengon. Wah, insyaallah, bukan jule dah. Nala fajar saya dah kau tar foto. Wah, bapa. Kau jere je. Wah, bapa, lu lampur. Sim, me deu a mim, Maria. Ah, mandei a arma, Maria.